Selamat pagi dan selamat datang pada hari ini ke kebaktian online. Kami berharap anda dan keluarga anda senantiasa dipenuhi dengan hadirat Tuhan. Puji Tuhan, kerana pandemik di negara kita menjadi lebih baik dan kita telah memulai kebaktian di gereja sebentar tadi pada pukul 9.30 pagi. Bersukacita dapat memuji Tuhan dan mendengar firman Tuhan secara fizikal di gereja dengan tetap mematuhi SOP. Kami tetap akan menayangkan kebaktian online bagi mereka yang tak dapat datang ke gereja, agar kalian juga dapat menerima berkat dan memakan rohani di manapun kalian berada. Bagi saya, tahun 2022 menjadi tahun untuk reset semula dari semua yang berlalu sejak 2020, supaya gereja kita dapat bermula dengan langkah yang betul. Kerana apabila kita melangkah dengan betul, gereja akan menjadi kuat. Amin. Sebagai Gereja Sparrow Pengharapan, saya mendorong kita bersama-sama di unit atau di LG kalian bermula dengan langkah yang betul. Langkah yang betul akan disertai urapan Tuhan. Urapan dari Tuhan akan membolehkan kita bersama-sama dengan unit dan LG kita menjadi kuat dalam menerobosi cabaran-cabaran yang ada di depan kita. Amin. Saya teringat pada suatu ketika orang Israel yang telah lama menjadi banduan Firaun keluar dari Mesir ke Gurun Sinai bersama dengan Musa. Saya rasa bahawa umat Israel tentunya merasa lega dan bersyukur sekali. Namun mereka harus bermula dengan langkah yang betul supaya mereka dapat mempersiapkan diri untuk memasuki tanah perjanjian yang dijanjikan oleh Tuhan. Orang-orang Israel adalah sebuah keluarga yang besar yang disatukan oleh Tuhan. Sama seperti kita di Sparrow Pengharapan, kita juga adalah sebuah keluarga yang besar. Oleh itu, mari kita sebagai keluarga Tuhan melangkah ke tahun 2022 dengan langkah yang betul. Kita akan bacakan dalam firman Tuhan di buku Bilangan 1 dan 2. Tetapi oleh kerana waktu, mari kita baca bersama-sama di ayat 1-3, selepas itu ayat 54 dan seterusnya buku Bilangan 2 ayat 1-2 dan ayat 17. Mari kita baca bersama-sama. Tuhan berfirman kepada Musa di padang gurun Sinai dalam kemah pertemuan pada tanggal 1 bulan yang kedua dalam tahun yang kedua sesudah mereka keluar dari tanah Mesir. Hitunglah jumlah segenap umat Israel menurut kaum-kaum yang ada dalam setiap suku mereka dan catatkan nama semua laki-laki di Israel yang berumur 20 tahun ke atas dan yang sanggup berperang, orang demi orang. Engkau ini beserta Harun harus mencatat mereka menurut pasukannya masing-masing. Ayat 54, maka orang Israel berbuat demikian, tetap seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa. Demikianlah diperbuat mereka. Buku Bilangan 2 ayat 1, Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, orang Israel harus berkemah masing-masing dekat panji-panjian. Menurut lambang suku-sukunya, mereka harus berkemah di sekeliling kemah pertemuan, agak jauh dari padangnya. Ayat 17, sesudah itu berangkatlah kemah pertemuan dengan laskar orang Lewi di tengah-tengah laskar yang lain itu. Sama seperti mereka berkemah, demikianlah juga mereka berangkat masing-masing di tempatnya menurut panji-panji mereka. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih untuk hari ini yang indah yang telah Engkau berikan kepada kami. Bukalah hati kami untuk menerima firman-Mu seperti tanah yang subur dan jadikan kami pendengar dan juga pelaku firman-Mu. Urapilah hamba-Mu yang akan menyampaikan firman Tuhan. Dalam nama Yesus kami katakan, amin.
Tajuk hari ini adalah keluarga Tuhan bermula dengan betul. Tuhan memberi pedoman kepada orang Israel di buku Bilangan bagaimana seharusnya keluarga Tuhan bermula dengan betul dalam perjalanan ke tanah perjanjian. Mari kita lihat 3 langkah yang betul untuk kita ambil sebagai sebuah gereja bersamaan kita melangkah ke tahun 2022 ini. Amin. Langkah pertama adalah mengira domba-domba Tuhan. Di ayat 2, Tuhan meminta mereka menghitung semua anggota keluarga. Macam membuat banci. Ya, ayat 2. Tuhan mengatakan, hitunglah jumlah segenap umat Israel menurut kaum-kaum yang ada dalam setiap suku mereka dan catatkan nama. Saudara-saudari, saya yakin pada hari ini Tuhan juga ingin kita melihat semula domba-domba kita di dalam LG atau unit kita. Bukan hanya mengetahui jumlah domba di dalam LG dan unit, tetapi melihat dengan lebih teliti semua aspek kehidupan mereka. Apabila kita mengira, kita bukan hanya mencatat nama, telefon nombor, tetapi kita meneliti dengan lebih dalam seperti bagaimana kehidupan rohani dan kehidupan seharian mereka. Baru-baru ini, saya dilawat oleh seorang pegawai yang membuat banci ke rumah saya. Kerana kesibukan masa, kami terlupa untuk mengisi borang banci. Beberapa hari kemudian, pegawai itu datang lagi untuk menanyakan dan membantu kami untuk mengisi borang tersebut. Saudara-saudari, pegawai banci yang saya sebutkan memang ambil serius tugasnya sampai datang ke rumah saya 3 kali. Saya rasa dia juga ke rumah jiran-jiran saya banyak sekali. Saudara-saudari, kita harus juga mengambil serius tentang kondisi semua domba-domba di unit atau LG kita. Kita perlu bertemu dan menelefon dan menanya keadaan mereka, terutamanya selepas 2 tahun kita jarang bertemu. Tentu ada banyak perkembangan terjadi dalam kehidupan mereka. Setuju kan? Oleh itu, satu cara yang bagus adalah berjumpa dengan mereka secara fizikal dan luangkan masa dengan mereka untuk mengenal mereka dengan lebih lagi dan mendorong mereka. Amin. Yesus adalah contoh seorang gembala yang baik bagi kita semua. Dia tetap memanggil kita kembali ke gereja Tuhan walaupun kita mungkin menyimpang ke jalan yang lain. Yesus datang ke dunia ini untuk memberikan nyawanya untuk kita. Amin. Oleh itu, di Yohanes 10 ayat 11 dia mengatakan, akulah gembala yang baik. Gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Amin. Pada hari ini, Yesus juga ingin kita mengikuti langkahnya. Pergi melawat umat-umat Tuhan di LG, unit kita. Bolehkah kita bersepakat dengan Yesus untuk melawat mereka? Kami dan pemimpin Hope Sparrow juga ada merancangkan pertemuan LG dalam unit masing-masing. Oleh itu, gunalah masa tersebut untuk berjemput mereka yang lama kita tidak berjumpa. Amin. Bawa mereka ke pertemuan LG supaya mereka juga dapat bersama-sama keluarga Sparrow melangkah dengan betul di tahun ini. Amin. Yesus juga mengatakan ada perbezaan antara kita dan orang upahan. Di Yohanes 10 ayat 12. Sedangkan seorang upahan yang bukan gembala dan yang bukan pemilik domba-domba itu sendiri, ketika melihat serigala datang, meninggalkan domba-domba itu lalu lari. Sehingga serigala itu menekam dan mencerai beraikan domba-domba itu. Ia lari kerana ia seorang upahan yang tidak memperhatikan domba-domba itu. Amin. Saudara-saudari, jikalau kita tidak bertemu dengan mereka di LG atau unit, tentunya ada serigala yang akan menekam dan mencerai berai mereka. Oleh itu, jangan biarkan ini berlaku. Amin. Kumpulkan umat-umat Yesus dan kembali di keluarga pengharapan Sparrow dengan mengira dan menuntun mereka kembali kepada Tuhan. Amin.
Langkah yang kedua adalah menjalankan pemuridan. Di ayat ketiga buku Bilangan, Tuhan meminta Musa supaya mencatatkan nama mereka yang berumur 20 tahun ke atas yang dianggap matang untuk bersedia berperang demi Israel. Ya, dikatakan ayat 3, semua laki-laki di Israel berumur 20 tahun ke atas dan yang sanggup berperang orang demi orang. Engkau ini berserta Harun harus mencatat mereka menurut pasukannya masing-masing. Keluarga Pengharapan Sparrow juga adalah gereja yang berada dalam peperangan. Bukan peperangan fizikal, tapi peperangan rohani. Dalam peperangan rohani, musuh utama kita adalah iblis yang selalu mengambil kesempatan menghalang rencana Tuhan dalam kehidupan kita. Kadang-kadang juga musuh yang berdepan dengan kita membuat kita takut, bimbang, tidak berkeyakinan dan juga kurang beriman. Apabila kita membuat LG dan unit gathering, adalah penting untuk kita mengingatkan bahawa kita berada dalam peperangan rohani dan ajak mereka menyertai gereja di mana kita bersatu dan diperlengkapi dengan ajaran Yesus untuk melawan peperangan rohani bersama-sama. Amin. Seperti Paulus mengingatkan kita di 1 Korintius 9 ayat 25. Tiap-tiap orang yang turut mengambil bahagian dalam pertandingan menguasai dirinya dalam segala hal. Mereka berbuat demikian untuk memperoleh suatu mahkota yang fana, tetapi kita untuk memperoleh suatu mahkota yang abadi. Sebab itu, aku tidak berlari tanpa tujuan dan aku bukan peninju yang bersebarangan saja memukul, tetapi aku melatih tubuhku dan menguasai seluruhnya supaya sesudah memberitakan Injil kepada orang lain, jangan aku sendiri ditolak. Cara kita mendisiplinkan diri dan menguasai diri dalam segala hal adalah melalui pemuridan. Kerana melalui pemuridan, kita akan diajar melalui firman Tuhan untuk menghadapi musuh-musuh dan bergerak maju. Semasa Yesus berada dengan kita, Dia menunjukkan kepada murid-muridnya cara menghadapi musuh dengan kuasa Roh Kudus supaya menang atas iblis. Selepas itu, murid-murid Yesus juga melakukan apa yang telah diajar dalam menjalankan pelayanan dengan kuasa Roh Kudus. Amin. Pastor Wilson, iaitu Presiden Gereja Pengharapan, mengingatkan kepada kita di dalam khotbahan minggu lepas bahawa kita harus membina pemuridan 4G, iaitu 4 generasi di dalam gereja kita. Pemuridan adalah panggilan Yesus kepada kita di Gereja Pengharapan. Dengan ini, semua umat-umat yang ada di gereja kita juga dapat menjadi gembala yang dapat memuridkan orang lain juga. Amin. Yesus memberikan amanat agung kepada ke-12 muridnya setelah Yesus naik ke syurga. Pemuridan bermula dari murid-murid Yesus seperti Matius, Petrus, Yohanes, Yakobus yang kemudian memuridkan Lukas, Markus dan Paulus, dan kemudian mereka memuridkan Timotius, Titus, Onesimus dan Philemon, dan kemudian diteruskan sampai pada hari ini dan menjadi dasar pemuridan di gereja kita. Kerana itu, gereja Yesus berterusan sampai ke hari ini. Apa yang dapat kita pelajari kerana ada saudara-saudari yang setia menjalankan pemuridan dalam hidup kita sehingga kita mengenal dan bertumbuh dalam Tuhan. Marilah kita juga menjalankan pemuridan untuk mereka yang Tuhan letakkan dalam kehidupan kita. Amin. Apabila kita menjalankan pemuridan, kita dapat memperlengkapi hidup umat-umat Tuhan dalam peperangan rohani. Kita akan dapat memupuk disiplin yang betul dalam membaca firman Tuhan, mendengar dari Roh Kudus dan berdoa dengan kuasa kebangkitan Yesus. Amin. Bukan itu sahaja,
dalam pemuridan, domba-domba kita juga perlu belajar memperlengkapi domba-domba mereka atau semua yang baru mengenal Tuhan. Oleh itu, dalam keluarga Tuhan di Pengharapan Sparrow, saya ingin mendorong kita supaya memperlengkapkan domba-domba kita agar mereka dapat menjadi gembala yang dapat menjalankan pemuridan untuk orang yang baru mengenal Kristus. Di buku 2 Timotius 2 ayat 2, Paulus mengingatkan kita tentang pemuridan yang mengatakan, apa yang telah engkau dengar daripadaku di depan banyak saksi, percayakanlah itu kepada orang-orang yang dapat dipercayai, yang juga cakap mengajar orang lain. Saudara-saudari, sudikah kita mengatakan amin untuk langkah pemuridan ini menjelang tahun 2022? Katakan, saya akan memastikan semua domba-domba saya pada tahun 2022 diperlengkapi untuk menjadi gembala yang dapat memurikan orang-orang lain. Amin. Tadi kita telah dengar langkah pertama adalah mengira domba-domba kita. Langkah kedua adalah menjalankan pemuridan. Dan sekarang kita akan melihat langkah ketiga, yaitu berpusat kepada Yesus. Dalam ayat 2 buku Bilangan 2, orang Israel harus berkemah masing-masing dekat panjinya menurut lambang suku-sukunya. Mereka harus berkemah di keliling kemah pertemuan agak jauh daripadanya. Langkah yang ketiga supaya kita melangkah ke dalam tahun 2022 dengan betul adalah dengan memusatkan kehidupan kita kepada Yesus. Saudara-saudari, Tuhan meminta bangsa Israel mendirikan kemah dengan mengeliling kemah pertemuan di mana hadirat Tuhan berada di sana. Ini adalah satu cara orang Israel mengingatkan mereka supaya memusatkan kehidupan mereka kepada Tuhan. Apabila mereka memusatkan kehidupan kepada Tuhan, cara kehidupannya, kelakuan, percakapan dan sikap mereka selalu ingin membawa kemuliaan kepada Tuhan. Tanpa kita sadari, mungkin kita memusatkan aspek-aspek kehidupan kita seperti pekerjaan kita atau pelajaran kita, masa lapang kita, perhubungan kita dan keluarga kita bukan kepada Tuhan tetapi kepada diri kita sendiri. Contohnya, pekerjaan kita. Apa yang saya lakukan adalah untuk kemuliaan diri. Pelajaran, apakah saya belajar dengan sungguh-sungguh adalah untuk kepentingan diri. Keluarga, apakah Tuhan adalah pusat dalam kehidupan keluarga saya? Jika kita mengenal Tuhan, kita juga mulai mengenal rencananya di dalam kehidupan kita, dan apabila kita berada di dalam rencana Tuhan, kita akan membawa kemuliaan kepada Tuhan. Amin. Rencana Tuhan hanya dapat dipenuhi apabila kita berpusat kepada Tuhan. Jika kita berpusat kepada Tuhan, maka semua yang kita lakukan akan membawa kemuliaan bagi Tuhan. Biarlah pekerjaan, pelajaran, perhubungan dan keluarga kita berpusat kepada Tuhan dan membawa kemuliaan bagi Tuhan. Amin. Apabila kita berpusat kepada Tuhan, kita tidak lagi memberikan tumpuan kepada kita sendiri, dan oleh itu Tuhan akan dapat campur tangan dalam pekerjaan kita, hubungan kita dan keluarga kita. Baru-baru ini saya dan Mina berkesempatan bertemu dengan seorang saudara yang sangat mempunyai bakat dalam muzik, dan kami mendorong saudara tersebut untuk memulai satu pelayanan yang baru di mana dia dapat menggunakan platform yang baru dalam YouTube untuk melayani Tuhan. Saudara itu sangat terdorong kerana dia dapat melihat bagaimana muziknya yang dapat memberi inspirasi kepada orang ramai yang memerlukan Tuhan. Dan kami sangat pasti bahawa dengan pelayanan baru ini, Tuhan akan dimuliakan, dan ini akan memberi rahmat ramai lagi orang yang memerlukan Tuhan. Amin. Oleh itu, apabila kita berpusat kepada Tuhan dalam segala yang kita lakukan, Tuhanlah yang akan merencanakan kejayaan dan membawa kemuliaannya
dalam kehidupan kita. Amin. Kesimpulannya saudara-saudari, dalam tahun 2022, kita mempunyai pilihan, iaitu tetap hidup dalam cara yang lama di mana semuanya sama sahaja dengan tahun 2020 dan 2021, atau bermula dengan langkah yang betul ke dalam tahun 2022. Sudikah anda melangkah ke tahun 2022 dengan mula mengira domba-domba yang telah Tuhan percayakan kepada kita di dalam unit dan LG kita? Sudikah anda melangkah ke dalam tahun ini dengan menjalankan pemuridan? Dan sudikah anda melangkah ke dalam tahun 2022 dengan memusatkan kehidupan kita kepada Tuhan Yesus? Kalau kita sudi, saya ingin anda mengangkatkan tangan pada hari ini sebagai satu doa kepada Tuhan. Minta kepada Tuhan untuk keberanian yang luar biasa untuk melangkah ke tahun 2022. Minta kepada Tuhan kekuatan dan semangat yang luar biasa untuk melangkah ke dalam tahun ini. Mintalah kepada Tuhan hikmat dan pimpinan Roh Kudus ke dalam hidup kita. Bersamaan dengan muzik bermain, mari kita berdoa kepada Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih untuk firman-Mu yang mengingatkan kami tentang pentingnya keluarga rohani dalam hidup kami. Tuntunlah kami dalam memulakan tahun ini dengan berjalan teguh bersama sebagai satu keluarga pengharapan. Berikanlah kami kerendahan hati untuk dimuridkan dan diperlengkapi untuk menjadi teguh bersama. Berikan kami hati-Mu Tuhan. Ajar kami untuk peduli dan bersedia memuridkan domba-domba yang telah Engkau percayakan ke dalam hidup kami. Dan kami juga berdoa agar domba kami juga diperlengkapi untuk memuridkan generasi seterusnya. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih kerana bersama kami dalam kebaktian online pagi ini. Jumpa minggu yang ke hadapan. Amin.